السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا محمد. وعلى آله وأصحابه. wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin amma ba'd Terima kasih saya ucapkan kepada yang berbahagia pengurusi majlis yang saya hormati seluruh jawatan kuasa pengurusan Baitul Salam seterusnya hadirin dan hadirat para pencinta ilmu yang dirahmati Allah sekalian Pertama sekali kita rafakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Kerana pada malam ini Kita dapat bersama sekali lagi berkumpul Bagi kita meneruskan Majlis pengajian bulanan kita Menggunakan kitab Mukhtasar Zadul Ma'ad Fi Hadi Khairil Ibadis Sallallahu Alaihi Wasallam Ringkasan ke atas kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad yang ditulis oleh Al Imam Syamsuddin Ibnu Al Qayyim rahimahullah. Dan berbetulan pada malam ni kita telah pun memasuki malam yang ke-16 Ramadan, hadirin dan hadirat. Dan ini bermakna telah bermulalah An-Nisful Akhir min syahri Ramadan. Separuh yang terakhir daripada bulan Ramadan al-Mubarak. Kita katakan bahawasanya maksimum hari dalam bulan Ramadan adalah sebanyak 30 hari. Jadi separuh yang pertama adalah 1 hingga 15 Ramadan. Manakala separuh yang kedua adalah 16 hingga 30 Ramadan atas faktor itu disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Unais radhiyallahu anhu ada sahabat yang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan malam al-Qadar berkenaan dengan Lailatul Qadar lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan fataharraha fi nisfil akhir carilah lailatul qadar pada separuh yang terakhir daripada bulan Ramadan al mubarak yaitu bermula daripada malam yang ke-16 carilah lailatul qadar dan atas faktor itu ada sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ubay bin Ka'ab radhiyallahu taala anhu beliau memulakan bacaan doa kunud di dalam salat witir pada malam yang ke-16 Ramadhan. Maknanya, beliau membaca doa kunud di dalam salat witir pada malam yang ke-16 Ramadhan dalam proses, dalam usaha untuk mencari Lailatul Qadar. Hadirin dan hadirat. Jadi, kita telah sampai kepada kepada tahapan tersebut kepada tahapan tersebut. Fasa yang kedua, iaitu fasa yang terakhir daripada bulan Ramadhan. Dan saya nak sebut berkenaan dengan satu hadis yang sebenarnya boleh menyentak jiwa dan perasaan kita ini dalam hari-hari yang berbaki untuk kita dalam bulan Ramadhan Al-Mubarak. Dan hadis tersebut kita biasa dengar Iaitu sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam raqal mimbar menaiki mimbar dan di, di tingkatan yang pertama daripada mimbar tersebut Nabi mengatakan amin kemudian Nabi naik lagi kepada tangga yang kedua pun baginda mengatakan amin dan baginda naik kepada tingkatan atau tangga yang ketiga dan baginda mengatakan amin dan dahulu kita pernah sebut bahawasanya terjemahan amin ia merujuk kepada perkataan dan sebutan Allahumma stajib ya Allah mustajabkan kalau kita orang tanya amin tu apa makna dia Allahumma stajib dan ucapan amin ni disunatkan kepada kita untuk membacanya setelah kita berdoa. Tetapi Nabi ni tak dengar pula Nabi berdoa. Tiba-tiba Nabi doa amin sebanyak tiga kali. Nabi doa amin sebanyak tiga kali. Kalaulah kita mengucapkan amin setelah kita berdoa dan orang dengar orang tidak pelik. Tapi Nabi ni tidak mendahulukan sebutan amin baginda itu dengan doa. Jadi menimbulkan tanda tanya para sahabat. Maka para sahabat tanya kenapa awak buat sedemikian wahai Rasulullah. Maka baginda pun memberikan jawapan. Baginda kata bahawasanya aku sebentar tadi didatangi oleh Jibril. Jibril datang kepadaku. Dan Jibril yang berdoa. Jibril yang berdoa. Dia kata binasalah bagi seorang hamba itu yang mana dia sempat bertemu dengan ibu bapanya ketika ibu bapanya telah tua. Namun dia tidak masuk syurga disebabkan ibu bapa dia. Ha begitu. Hadirin dan hadirat. Jadi ini siapa doa? Jibril, Sayyidul Malaikah. Dan setelah doa didoakan oleh Sayyidul Malaikah, ketua para malaikat, doa ini diaminkan oleh Sayyidul Anbiya Iwan Mursalin. Ketua bagi segala Nabi dan Rasul. Nabi mengaminkan. Dan yang kedua, Jibril berkata, binasalah seseorang hamba yang masuk ke dalam bulan Ramadan, tetapi dia tidak diampunkan. Tetapi dia tidak diampunkan. Binasalah. Dan Nabi kata, amin. Maknanya dosa dia ataupun doa Nabi itu Doa Jibril tu diaminkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, binasalah bagi seseorang itu yang mana apabila dia mendengar namamu disebut tetapi dia tidak berselawat ke atas kamu. Ha, jadi ini adalah Nabi mengaminkan doa tersebut. Tapi kita ketepikan seketika yang pertama dan yang ketiga, kita nak fokus kepada yang pertengahan tu tadi. Yaitu sesiapa yang masuk ke dalam bulan Ramadan tapi dia keluar daripada Ramadan, dosanya tidak diampunkan. Yang ni binasa kata malaikat Jibril AS. Jadi maknanya dalam bulan Ramadan ni, kita dituntut dalam hari-hari yang berbaki lagi ni, memperbanyakkan cara untuk kita memperoleh pengampunan daripada Allah SWT. Banyakkan cara untuk mendapatkan pengampunan daripada Allah. Dan cara untuk kita ni Allah Ta'ala ampunkan dosa kita Saya boleh kecilkan skop tu kepada tiga cara Kepada tiga cara Yang pertama adalah menerusi istighfar Menerusi istighfar Kalau kita nak Allah Ta'ala ampunkan kita Perbanyakkan istighfar Hadirin dan hadirat Dan seringkas-seringkas istighfar adalah sebutan Astaghfirullah Maknanya astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Begitu. Hadirin dah hadirat. Dan seafdal-afdal istighfar adalah sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi. La ilaha illa anta khalaqatani wa ana abduk. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta ini sayyidul istighfar lagi banyak kita baca lagi baik hadirin dan hadirat dan Allah taala sebut dalam Quran wa man ya'mal su'an aw yuzlim nafsuhu summa yastaghfirillah yajidillah ghafurur rahima siapa yang melakukan su' su' ni kejahatan benda jahat atau yazlim نفسه atau dia menzalimi diri dia dengan maksiat kemudian dia buat apa summa yastaghfirillah kemudian dia istighfar kepada Allah yajidillah ghafurar rahima dia akan mendapati yang Allah ni Maha Pengampun lagi Maha Penyayang Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang Sebab itu ada sebuah hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang melakukan dosa kemudian dia mengambil wudhu kemudian dia mendirikan salat dua rakaat kemudian dia minta ampun kepada Allah maka Allah akan ampunkan dia kemudian nabi pun baca ayat Quran tu wa may ya'mal ya su'an aw yuzlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur siapa yang buat jahat atau menzalimi dirinya dengan maksiat dia istighfar kepada Allah dia akan dapati yang Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi istighfar, hadirin dan hadirat. Dan hadis itulah yang menjadi sandaran para ulama akan pensyariatan salat sunat taubat. Itulah dianya dalil yang digunakan untuk menyatakan bahawasanya salat sunat taubat ini disyariatkan. Walaupun dalam hadis tu tak sebut pun salat sunat taubat. Tapi dalam hadis tu Nabi kata, siapa ada dosa, kemudian ambil wudhu, mendirikan salat dua rakaat, minta ampun kepada Allah, Allah ampunkan dia. Ah itulah diannya istilah. Hadirin dan hadirat, jadi istighfar. Istighfar kepada Allah. Dan saya sebut pada minggu yang lepas dalam kuliah terakhir kita pada bulan Mac bahawa sebaik-baik istighfar ini adalah pada waktu sahur. Allah kata dalam dua tempat dalam Quran, wabil ashari hum yastaghfirun, pada waktu sahur mereka beristighfar. Wal mustaghfirina bil ashar orang yang bertakwa, orang yang beriman, mereka beristighfar pada waktu sahur. Jadi waktu sahur ni banyakkan istighfar. Lebih-lebih lagi esok hari Jumaat. Kemudian bulan Ramadan. Dan waktu sahur adalah waktu penghujung malam yang merupakan bahagian paling baik daripada waktu malam adalah waktu sahur. Jadi istighfar hadirin hadirat dan yang kedua cara kita nak mendapatkan pengampunan dan penghapusan dosa dalam hari-hari Ramadan yang berbaki ni adalah menerusi taubat kepada Allah. Menerusi taubat kepada Allah. Di sini ada sedikit perbezaan. Istighfar ia mengampunkan dosa kecil. Tetapi taubat ia memadamkan dosa besar. Ha begitu. Hadirin dan hadirat. Dosa besar tidak memadai semata istighfar, tak cukup. Tetapi dosa besar ini berhajat kepada at-taubatun nasuh, taubat yang tulus kepada Allah. Yang orang kita sebut sebagai taubat nasuha itu. Taubat yang tidak disusuli sesudahnya dengan maksiat. Itulah sebenar-benar taubat. Tonton tengok dalam surah Al-Furqan ketika Allah membicarakan berkenaan dengan ibadur rahman. Kan kita biasa dengar ayat tu. Wa ibadur rahmanilladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu sampai kepada ayat yang mana Allah Taala mengatakan dalam menyifatkan ciri-ciri ibadur rahman ni wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar satu wa la yaqtuluna an-naf wa la yaqtuluna an Allahu illa bil dua wa tiga ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما حديرين دان ترجمان ترجمهان Ciri-ciri الله yang sebenar -benar beriman kepada Allah adalah pertama mereka tidak syirik kepada Allah. Yang ni dosa besar paling tinggi sekali. Syirik kepada Allah. Nauzubillah min zalik. Dan yang kedua mereka tidak membunuh nyawa yang Allah haramkan. Yang ni dosa besar selepas syirik. Dan yang ketiganya adalah wala yaznun. Wala yaznun dan mereka tidak berzina. Dan mereka tidak berzina. Nauzubillah min zalik. Semoga Allah Ta'ala menjaga kita dan zuriat kita daripada zina. Allahumma amin. Hadirin dan hadirat. Jadi ketiga-tiga ni adalah dosa besar. Adalah dosa dosa besar. Kemudian Allah kata, وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ yalqa أَثَامَا Siapa buat dapat dosa? يَضَعَفْ لَهُ الْعَذَابِ Akan dilipat gandakan azab untuk mereka. يَوْمَ الْقِيَامَةِ Pada hari kiamat. وَيَخْلُدْ فِيهِ مُحَانَةِ dan mereka akan kekal dalam neraka Allah dalam keadaan hina dina hadirin dan hadirat nauzubillah min zalik tetapi selepas daripada ayat itu Allah mendatangkan pengecualian adanya exception bila Allah kata perkataan illa kecuali ha begitu hadirin dan hadirat yang ni yang kita nak dengar ni macam kalau contoh kan Kalaulah kita ni seorang guru. Kita buat peperiksaan. Agihkan soalan dan anak murid jawab. Kemudian kita kumpul dan kita marking paper. Dan apa yang berlaku sesudahnya hajirin dan hajarat, kemungkinan selepas daripada seminggu, anak murid dah tertunggu-tunggu dah apa keputusan mereka. Jadi kita sebagai guru masuk kelas. Kita pun bagi tahu kepada anak-anak murid dalam kelas, awak semua gagal kita kata. Allah. Kesian mereka dengar apa rasa macam sedih. Awak semua apa? Awak semua gagal. Kemudian mereka pun dah timbul rasa takut. Rasa sedih. Dah rasa duka cita. Tapi kemudian kita kata apa? Kecuali ada beberapa orang yang tak gagal. Ha, begitu. Barulah masing-masing ada yang berbunga-bunga balik. Ha, mungkin dia lah. Mudah-mudahan akulah. Harapnya saya lah orang yang terkecuali daripada kegagalan tersebut. Ini lebih kurang yang Allah kata dalam surah Al-Asr. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi, demi masa seluruh manusia rugi. Semua kita rugi. Tapi Allah memberikan pengecualian. Allah kata illa illa alladhina amanu kecuali orang yang beriman wa amilus salihat beramal saleh wa tawassaw bil haqq saling berpesan dengan kebenaran wa tawassaw bis sabr saling berpesan dengan kesabaran. Cukup je empat ciri ni selamat dia daripada rugi. Bila dia selamat dari rugi, maka dia untung hadirin dan hadirat. Dan untung dia adalah dunia akhirat. Berilmu, beramal salih, berpesan dengan kebenaran, berpesan dengan kesabaran. Jadi bila Allah kata dalam surah Al-Furqan ni, kecuali dari kalangan mereka yang syirik kepada Allah, dari kalangan mereka yang pernah membunuh manusia dan pernah berzina, na'uzubillah min zalik, illa man taba kecuali mereka yang bertaubat. Ha, mereka yang bertaubat. Dan setelah bertaubat mereka beriman dan beramal dengan amalan soleh maka Allah kata faulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat. Mereka ni Allah gantikan dosa mereka dengan pahala. Allahu akbar. Taubat ni bukan semata Allah ampunkan dosa tapi Allah gantikan dosa dengan pahala. Punya besarnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bertaubat beriman, beramal salih sesudah maksiat. Kemudian di hujung sekali Allah kata, Illa man wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilullahu sayyatihim hasanat wa Allahu ghafuran rahimah. Allah maha pengampun, lagi maha penyayang. Dan ini hampir sama dengan ayat di dalam surah Ali Imran, ayat yang ke-135, hadirin dan hadirat. Yang mana Allah Ta'ala menceritakan tentang sifat penghuni syurga yang merupakan golongan yang bertakwa. Allah kata, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَهِشَهُ mereka ni orang yang bertakwa adalah apabila mereka melakukan perkara keji. Hadirin dan Perkara keji dalam Quran ni biasa merujuk kepada syirik, kepada zina dan kepada liwat. Na'udzubillah min Ketiga-tiga itu disifatkan sebagai fahishah di dalam Quran. Walladzina idza fa'alu fahisha au zalamu anfusahum atau mereka menzalimi diri mereka maksiat apa yang mereka buat? Yang pertama sekali zakarullah. <Susuk> mereka ingat Allah. Mereka ingat Allah. Dan ingat Allah yang berkaitan dengan maksiat ni dipecahkan kepada dua pula. Yang pertama kita ingat kepada Allah sebelum kita bermaksiat. Dan yang kedua kita ingat Allah selepas kita bermaksiat. Kedua-duanya baik tetapi yang pertama lebih baik. Maknanya ingat Allah sebelum bermaksiat. Di situ maksud dia apa? Begini. Dalam Quran Allah sebut di dalam surah al Surah surah apa tu? Surah Ar-Rahman hadirin dan hadirat surah Ar-Rahman. Allah kata waliman khafa maqama rabbih jannatan Allah kata waliman khafa maqama rabbih jannatan sambungannya fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban hadirin dan hadirat bagi mereka yang takutkan kepada maqam Tuhan mereka itu dia dapat ganjaran dua syurga di akhirat waliman khafa maqama rabbih jannatan dia dapat dua syurga dan ulama-ulama tafsir apabila mereka membahaskan ayat ni, mereka kata apa makna takut kepada maqam Tuhan? Rupanya hadirin dan hadirat maknanya seseorang lelaki tu dia nak bermaksiat tapi sebelum dia buat maksiat tiba-tiba dia teringat kepada Allah lalu dia terhenti atau dia berhenti daripada maksiat. Dia tak jadi buat maksiat sebab dia ingat Allah. Seolah pada pandangan dia bila dia nak bermaksiat, eh Allah nampak. Allah tahu. Allah tengok, Allah jaga. Jadi dia pun meninggalkan maksiat, hadirin hadirat. Jadi orang seperti ini jannatan dia dapat dua syurga. Jadi ini yang yang paling baik sekali. Tetapi yang dalam surah Ali Imran ayat 135 ni adalah apabila selepas dia bermaksiat kepada Allah, maka dia pun mengingati Allah, hadirin hadirat. Dan ini yang disebutkan sebagai penyesalan sebagai penyesalan. Dan ada riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan annadamu taubah. Penyesalan adalah suatu taubat. Menyesal ni bila kita ingat Allah selepas bermaksiat. Annadamu taubah. Penyesalan adalah suatu taubat. Setelah mereka ingat Allah, apa yang mereka buat? Fastaghfaru li dzunubihi. Mereka istighfar, minta ampun kepada Allah. Ke ada hadis yang mana Hadis yang terakhir daripada hadis 40 Imam Nawawi Iaitu hadis nombor 42 Hadirin dan hadirat Iaitu hadis kursi Yang mana Allah Ta'ala menyatakan Ya bena Adam Inna kama da'autani wa rajautani Ghafartulaka ala ma kana minka wala ubali Wahai anak Adam Engkau ni selama mana engkau berdoa kepadaku Engkau berharap kepadaku aku ampunkan kamu di atas apa sahaja dosa yang kamu lakukan. Wala ubali kata Allah dan aku tidak peduli kata Allah. Allah nak ampun Allah ampunkan walaupun dosa banyak. Kemudian ada dalam sambungan hadis tu ya bin Adam. "Law balaghat junubuka anan as-sama". Kalaulah dosa-dosa kamu telah mencapai setinggi langit hadirin dan hadirat. Kemudian kamu apa nama beristighfar kepadaku nescaya aku ampunkan dan kemudian Allah kata ya bani adam lau ataitani bi qurabil ardi khataya, kalaulah kau datang kepadaku dengan dosa yang seluas bumi tapi kau datang dalam keadaan tidak mensyirikkan aku tulak. aku ampunkan ha begitu jadi ini Selain daripada menyesal ingat Allah selepas bermaksiat yang keduanya adalah istighfar dan yang ketiganya adalah walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Ya Mereka tidak mengulangi kembali. Mereka tidak mengulangi kembali dosa yang pernah dilakukan. Inilah tiga ciri taubat nasuha. Yaitu dia menyesal, dia berhenti dan dia tidak mengulangi kembali. Ini ciri-ciri taubat nasuha hadirin dan hadirat. Jadi yang pertama tadi saya kata kita nak dapat pengampunan dalam bulan Ramadhan ni adalah istighfar. Yang keduanya taubat dengan sebenar-benar taubat. Dan yang ketiganya adalah amalan salih hadirin dan hadirat. Adalah amalan salih. Amalan salih menghapuskan dosa. Dia menghapuskan dosa. Jadi bila kita memperbanyak amal Lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadhan ni Maka insya Allah kita keluar daripada Ramadhan Dosa kita diampunkan Itu maksud dia Allah Ta'ala sebut Di dalam surah Hud Ayat yang ke-114 Innal hasanati yuzhibna sayyat Innal hasanati yuzhibna sayyat Sesungguhnya kebaikan-kebaikan yang kita buat Memadamkan kejahatan-kejahatan yang kita buat Jadi kebaikan Memadamkan kejahatan Dosa Dipadamkan dengan pahala ha, Itu maksud dia hadirin ajaran Dan ini yang Allah Ta'ala sebut uh, Saya minta maaf Nabi SAW sebut Di dalam hadis yang sahih Ittaqillaha haisuma kunta Wa atbi'is sayyiatal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Takwalah kamu kepada Allah di mana sahaja kamu berada dan susulilah kejahatan dengan kebaikan nescaya kejahatan nescaya kebaikan memadamkan kejahatan. Susulilah kejahatan dengan kebaikan nescaya kebaikan memadamkan kejahatan. Jadi amal soleh menghapus dosa hadirin dan hadirat. Dan amal soleh ni banyak dalam bulan Ramadan ia tidak terhad kepada satu juzuk perbuatan saja. Tapi ia mempunyai juzuk-juzuk yang banyak, hadirin dan hadirat. Kalau kita boleh buat banyak, kenapa kita nak berpada dengan satu saja? Perbuatan dan amal salih. Kenapa kita nak mencukupi dengan satu sahaja amal salih, sedangkan kita boleh buat amal salih yang banyak, hadirin dan hadirat. Jadi kita kata begini, hadirin dan hadirat. Inilah yang nak menjawab persoalan sahabat kita bertalha tadi. Bila kita masuk dalam bulan Ramadhan Al-Mubarak, kita betul ada satu istilah yang dinamakan sebagai Ihya Ramadhan. Ihya Ramadhan. Dan macam saya ceritakan, Ihya Ramadhan ni, maknanya luas, menghidupkan Ramadhan dengan ibadat dan amal salih. Dan kita katakan bahawa sebenarnya termasuk amal salih yang paling besar sekali adalah menuntut ilmu. Adalah menuntut ilmu. Sebab itu kita katakan, saya sebut pada minggu yang lepas bahawasanya ada sebahagian tempat dia kata menghentikan kuliah-kuliah dalam bulan Ramadan atas alasan memberi fokus dan tumpuan kepada Ihya Ramadan. Kita kata agak kurang tepat kenyataan sebegini, hadirin dan hajarat. Agak kurang tepat sebenarnya. Kerana bagaimana kita nak mengihyakan Ramadan tanpa ilmu. Yang ni yang kita kena sedari ni bagaimana kita nak mengihyakkan Ramadan tanpa ilmu. Kalau kita buka ke dalam kitab Muqaddimah Al-Majmu' karangan Al-Imam Nawawi. Kitabnya adalah kitab Majmu', tapi kitab Majmu' tu dia ada pendahuluan dan pendahuluan tu membicarakan tentang adab-adab ilmu hadirin hadirat. Jadi Imam Nawawi meletakkan satu bab yang mana bab menuntut ilmu lebih afdal berbanding ibadah-ibadah yang lain seperti salat seperti puasa hadirin hadirat seperti salat seperti puasa kerana tidak tergambar pada benak fikiran kita bagaimana nak berpuasa tanpa ilmu bagaimana nak salat tanpa ilmu bagaimana nak mendirikan tarawih tanpa ilmu yang ni yang saya katakan jangan abaikan juga majlis pengajian ilmu kalau tuan-tuan perasan macam saya ni, secara jujur lah saya cakap. Sepanjang Ramadan ni, tiap-tiap malam tu saya solat di tempat yang berbeza-beza. Hadirin dan hajarat. Saya tak solat di uh, kawasan rumah saya. Jarang saya ada kat rumah. Hadirin dan hajarat. <tik> Pelik punya manusia. Uh, tapi sangat saya, saya sangat jarang ada kat rumah saya. Sebab tempat kerja saya jauh dan... Uh, saya balik lewat malam dan saya biasa balik untuk tidur saja. Bangun pagi kemudian keluar. Jadi bila saya tengok kebanyakan tempat-tempat ni ada beberapa perkara dalam salat terawih ni sebenarnya yang dia buat tu salah. Yang dia buat salah. Tapi kenapa masih dibuat? Sebab atas faktor apa? Al-jahal. Iaitu ketidaktahuan. Dalam bahasa Arabnya, kejahilan. Hadirin dah hadirat. Jahil. Yang ni masalah sebahagian kita. Dia hadis salat berjamaah, hadis salat taraweh tetapi dia tidak faham fiqah. Dia tidak tahu ilmu. Ha, begitu. Sebab tu kadang-kadang kita tengok ada sebahagian orang, contoh. Dia datang untuk salat isyak, kemudian selepas isyak dia tak buat pun salat ba'diah. Tapi dia terus pergi kepada salat tarawih. Yang ni sebenarnya menyelisihi yang lebih utama. Kalau kita ada ilmu, kita akan dahulukan Ba'diyah isyak dahulu Kerana salat rawatib Salat yang mengiringi salat fardu Sama ada qabliyah atau ba'diyah Kedudukannya lebih tinggi daripada salat sunat lain Jadi selepas selesai ba'diyah Barulah kita buat salat tarawih Hadirin dan hadirat Sebab biasanya selepas tarawih Orang buat salat witi dan selepas tu Memang tak buat lagi lah semayang ba'diyah isyak Bila nak buat jadi memang dia tinggalkan sedangkan itu adalah salah satu salat rawatib yang muakkad yang dituntut hadirin dan hadirat. Dan begitu juga boleh jadi ada orang datang ke masjid untuk salat terawih tapi dia sampai tu lewat. Dia sampai lewat. Maknanya dia belum salat isyak sedangkan jemaah telah mendirikan terawih. Jadi dia kata tak apalah dia buat terawih dulu lepas selesai terawih baru nak semayang isyak. Tak betul tu. Ada orang buat begitu hadirin dan hadirat. Sebab dia datang lewat, Kemudian dia terus ikut je imam buat kebetulan imam semayan terawih. Dia pun buat semayan terawih. Lepas imam selesai terawih, barulah dia buat salat isyak. Pun kita kata tak betul. Kerana terawih adalah sunat. Sedangkan salat isyak adalah fardu. Sentiasalah fardu lebih didahulukan mengatasi yang yang sunat. Hadirin dan hadirat. Inilah kaedah yang kita semua tahu. Mendahulukan yang wajib mengatasi yang yang sunat. Yang ni yang wajib tak buat lagi, dia duduk gaduh dah solat sunat dia. Betul lah, dia buat solat sunat bagus. Tapi prioritinya adalah dahulukan yang yang wajib. Jadi selesaikan isyak dahulu. Kan kita kata waktu bermula bagi solat taraweh adalah selepas kita selesai mendirikan solat isyak. Barulah bermulanya waktu solat taraweh. Dekat mana kita nak tahu benda ni? Majlis ilmu lah. Hadirin dan hadirat. Itulah peranan majlis ilmu. Kemudian tuan-tuan perasan tak ketika solat tarawih? Yalah kita tahulah tarawih ni solat berjamaah. Ada orang dia solat tarawih ni dan bila sampai ke bab tahiyat akhir tu, hadirin dan hadirat, tengok dia duduk macam mana. Kan saya sebut bahawasanya duduk untuk solat ni ada dua kategori. Yang pertamanya jal iftirash, duduk iftirash. Dan yang keduanya adalah duduk tawarruk, duduk tawarruk. Duduk iftirash ni adalah duduk antara dua sujud ataupun duduk tahiyat awal. Itulah namanya duduk iftirash. Manakala duduk tawarruk pula adalah duduk tahiyat akhir yang macam kita mencengit sikit tu. Ha, itu duduk tawarruk lah tu. Kalau dalam mazhab syafi'i, untuk tahiyat akhir, bagi semua kategori salat, dituntut untuk kita duduk secara tawarruk. Betul. Itu dalam mazhab syafi'i. Tapi dalam mazhab lain tidak dalam mazhab lain tawarruk ni hanya dituntut pada solat-solat tiga rakaat dan empat rakaat saja iaitu zuhur asar maghrib isyak adapun solat dua rakaat seperti solat subuh dan solat-solat sunat yang ni diduduk secara iftirash ini dalam mazhab lain duduk secara iftirash Cuma di sini fiqah kita macam mana hadirin dan hadirat? Fiqah kita begini. Kalau kita tahu yang ruangan salat tu sempit bila kita hadir berjemaah, tak kira lah berjemaah salat fardu atau salat taraweh. Lalu kita katalah, duduk kita biarlah duduk iftirah. Tak perlu duduk tawaruk. Kalau dah tahu, yang saf tu sempit. Tapi dia ni dah tahu saf sempit, nak juga duduk menyending ke bahu orang lain. Ha, itu hadirin lah. Nak juga dia tekan kaki orang sebelah tu. Nak juga dia pijak dan dia duduk atas kaki orang sebelah. Yang ni yang kita kata, Jahil. Dan sebab itu kita kata peranan besar menuntut ilmu. Ini baru per, per, apa nama? perbahasan fardu ain. Ini baru benda-benda basic je ni. Hadirin dan hadirat. Itu belum kira orang yang datang ke masjid, pergi solat tarawih, pakai baju penuh dengan gambar dekat belakang dia. Dia punya baju adalah jersey Liverpool. Hadirin dan hadirat. Belakang penuh logo Liverpool. Contoh. Kalaulah jemaah di belakang dia yang pertama, pembenci Liverpool. Apa perasaan dia kat belakang? Hadirin dan hadirat. Dia tengok aja lah. Benci betul aku dia ni. Ha, contoh. Kan tak gosok dah semayang dia. Yang awak pergi pakai jesi pasukan bola sepak. Kenapa? Untuk hadir ke masjid. Biar kalau boleh pakaian kita plain. Kosong je yang di belakang ni. Itu kalau yang di belakang dia pembenci. Tapi kalau belakang dia pentak Dia pun sama juga lah. Akan jadi tak gosok. Alhamdulillah ada member aku kat depan ni. Kemudian dia mula fikir, eh, tapi kita member-member juga. Tapi semalam Liverpool kalah. Dia kata, Allah. Dah jadi pening pula semayang. Terawih 20 rakaat nak menahan. Orang tu pula 20 rakaat depan dia. Hadirin dan hadirat. Pakai baju Liverpool. Jadi sebab tu elak kan. Ini fiqah. Maknanya ilmu. Hadirin dan hadirat. Kalau sebab tu penting. Walaupun maknanya penting untuk sentiasa diingatkan. Inilah majlis-majlis ilmu. Begitu juga dengan kadang kala apabila kita apa nama salat tarawih ini hadirin dan hadirat dan banyak lagi perbahasan-perbahasan yang boleh kita bincangkan sebenarnya pakai baju bertulis dan seumpamanya pakai baju bergambar pakai baju bercorak semua ini hukumnya adalah makruh. Dan satu yang saya perasan adalah kadang-kadang ada sebahagian orang lelaki ni, yang mana dia pakai t-shirt pendek saja atau t-shirt biasa saja dan bila sujud aurat terdedah. Sebenarnya dia tak tahu ke atau bagaimana yang kalau berlaku perkara sebegini dan dia tak tutup serta-merta aurat dia maka solat dia batal. Hadirin hadirat jadi apa yang mengajar kita, apa yang memberitahu kita bahawa solat batal kalau aurat terdedah? Jawapannya, majlis ilmu. Tapi kadang kita tak nampak hadirinah anjarat, perkara seperti ini. Yang kita yang dewasa-dewasa ni mungkin tahu, tapi kadang yang buat benda-benda macam ni adalah remaja-remaja ni. Yang buat perkara yang sebegini. Dia macam tak tahu. Macam mana dia nak tahu? Dia tak belajar hadirin anjarat. Siapa tengok dalam kuliah-kuliah kita di masjid ke di surau, tak ramai sangat yang berminat saya tahulah di Baitul Salam ni ramai anak-anak muda yang minat ilmu. Tapi bidang apa yang dia minat tu? Adakah bidang fiqh ataupun dia lebih kepada hadis dan akidah macam mana? Ada perbezaan tu hadirin dan hadirat. Kecenderungan-kecenderungan. Jadi sebab tu kita kata penting untuk tafakuh fi'd-din. Kan kita kata antara perkara yang membatalkan salat adalah inkishaful aurati illam tustarhalan terdedahnya aurat sekiranya tidak ditutup serta-merta. Yang ni dia dah sujud. Dan kemudian nampak aurat dia. Maknanya baju dia singkat naik ke atas, seluar dia jatuh ke bawah. Satu baju singkat. Yang kedua seluar pula jenis seluar yang tak pakai. Tak pakai tali pinggang ni. Jadi itu masalah. Bila sujud, terdedah aurat. Jadi ini membatalkan salat. Hadirin dah ajarak. Jadi menuntut ilmu penting. Salat sah ha. Sekiranya ia ditutup serta-merta Sebab itu Saya kata begini Saya ingat masa saya belajar dahulu Hadirin dan hadirat Masyarakat Arab di Jordan Utamanya yang belia-belia lelaki ni Mereka salat Memang sangat jarang nampak aurat ni Walaupun mereka tak pakai jubah Tapi cara mereka adalah Bila mereka salat Mereka akan pastikan t-shirt tu masuk dalam bila t-shirt masuk dalam, memang tak timbul isu Bila sujud, aurat terdedah Tapi orang kita tak berminat Dia kata mungkin tak segak ke Kita bukan nak segak, nak pergi jumpa Perdana Menteri Kita nak pergi semayang je, hadirin dan hadirat Yalah semayang tu jumpa Allah lagi besar daripada Menteri ha, Cuma maksud saya adalah Semayang ni Biarlah kalau boleh uh, Jaga aurat tu yang paling utamanya Maknanya tutup aurat tu, hadirin dan hadirat Jadi kalau boleh t-shirt, kalau nak pakai t-shirt lah Masuk dalam supaya bila sujud aurat tidak terdedah. Tapi kalau dia sedar aurat terdedah ketika salat, maka dia segera, segera tutup yang ini tak membatalkan salat. Macam dalam situasi yang ditanyakan dalam soalan tadi. Setiap kali dia sujud, dia tarik seluar. Setiap kali sujud, dia tarik bukan tarik seluar, tarik baju. Hantar Tarik seluar bahaya tu. Ha, jadi dia tarik baju dia ke bawah sikit. Jadi ini menunjukkan bahawasanya salat dia sah kerana dia tutup serta-merta. Tapi ini yang jenis maksud saya adalah jenis biarkan saja. Banyak saya perhatikan. Hai, tak belajar agama ke? Tak belajar fiqh ke? Dan sebenarnya kadang-kadang orang sebegini agak-agak dia belajar ke tak belajar? Boleh jadi satu tak belajar. Boleh jadi belajar tapi belajar dengan guru yang salah. Ha itu. Apa maksud belajar dengan guru yang salah? Tuan-tuan tak rasa ke yang budak-budak muda zaman sekarang ni sebenarnya mereka belajar juga. Tapi mereka banyak ambil ilmu daripada siapa? Tengok guru-guru tu. Itu yang kadang-kadang kita pun tertanya-tanya, awak ni belajar daripada siapa? Oh, saya belajar dengan ustaz famous sekian dan sekian, selebriti sekian sekian, ustaz yang suka melawak tu Allah kita kata. Jadi tengok, maknanya bila bila guru dah macam tu, dia tak dapat apa juga, sama aje. Macam tak belajar pun sama aje. Sebab tu penting pemilihan guru kata Ibn Sirin. Inna hadzal ilma fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu ni adalah agama. Maka perhatilah daripada siapa kamu ambil agama kamu. Ilmu ni agama perhatikan kena teliti daripada siapa nak ambil agama kita takkan kita nak ambil agama saya nak cakap kepada tuan-tuan semua ni dan kepada penonton-penonton yang live sekarang ini takkan kita nak ambil ilmu agama daripada ustaz yang cakap kotor hadirin dan hadirat yang mulutnya penuh dengan isyarat lucah bahasa lucah tangannya lucah kata-katanya lucah itu je perbualan dia dan itu sahaja bicara dia takkan kita nak ambil ilmu daripada orang sebegini hadirin dan hadirat dan ini bukan akhlak Nabi. Sedangkan Nabi SAW menyifatkan Al-ulama' warisatul anbiya. Ulama' pewaris para Nabi. Pewaris Nabi apa? Mencarut. Pewaris Nabi apa? Yang suka cakap kotor. Yang suka guna bahasa-bahasa tak elok. Di dalam kuliah dan ceramah. Ha, yang ini bukan pewaris Nabi. Jadi sebab itu hadirin hadirat. Ambillah ilmu daripada orang yang benar. Daripada para ahli ilmu. Yang takut kepada Allah. Yang terzahir takut dia kepada Allah dengan dia, dia bercakap dengan perkataan yang baik-baik sahaja. Dia hanya bercakap dengan kata-kata Allah dan kata-kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak menyeleweng daripada agama. Dia tidak mengatakan perkataan dengan akhlak yang buruk begitu. Jadi ini salah satu. Tapi saya nak tutup kepada perbahasan yang saya kata tadi bahawa sebenarnya nak mendapat pengampunan kita dalam bulan Ramadan ni adalah ibadat dan ibadat tidak terhad kepada kepada apa nama puasa sahaja, kepada tarawih sahaja tetapi kita kena sedar menuntut ilmu juga adalah adalah ibadah. Dan kalau kita lakukan semua-semua inilah Allah Ta'ala akan ampunkan dosa kita. Kan tuan-tuan biasa dengar hadis yang bila kita masuk Ramadan ni, kita biasa dengar hadis ni. Yang mana Nabi SAW mengatakan, Man sama Ramadana imanan wahtisaban, gufira lahu ma taqaddama min zambih. Sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan keampunan, akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Kan biasa dengar hadis tu? Wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang melakukan qiyam Ramadan dan qiyam Ramadan ni ai salatut tarawih kata Imam Nawawi. Siapa yang buat salat tarawih dengan penuh keimanan dan mengharapkan ganjaran ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Dan Nabi SAW mengatakan sambungan daripada hadis itu, Wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min Sesiapa yang melakukan qiyam pada malam al-qadar dengan penuh keimanan dan mengharapkan ganjaran diampunkan dosa-dosa yang yang terdahulu. Jadi tengok puasa, salat tarawih, menghidupkan malam Lailatul Qadar. Semua ini mengampunkan dan menghapuskan dosa. Inilah yang maksud saya tadi amal soleh menghapuskan dosa dan amalan soleh tu adalah banyak. Amal soleh adalah banyak. Tuan-tuan, saya nak beritahu satu noktah dan faedah. Amal soleh ni Allah sifatkan sebagai suatu perniagaan antara kita dengan Allah. Betul tak? Cuba kita tengok dalam surah As-Saff ayat yang ke-10. Allah kata ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim Wahai orang yang beriman Nakkah kamu aku tunjukkan kepada kamu Satu perniagaan Satu apa? Perniagaan Yang akan menyelamatkan kamu Daripada azab yang pedih Maka Allah sambung dalam ayat yang ke-11 Daripada surah As-Saf Tu'minuna billahi wa rasulih Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya Kamu berjihad di jalan Allah dengan nyawa dan harta Yang inilah bisnes kita dengan Allah Amalan salih hadirin dan hadirat Dalam surah Fatir Allah Ta'ala mengatakan Innal ladzina yatluna kitab Allahi Wa aqamu salata Wa anfaqu mimma razaqanahum sirra wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Sesungguhnya mereka yang sentiasa membaca Quran dan mendirikan salat dan membelanjakan harta mereka secara sembunyi, secara terang-terangan. Mereka ini mengharapkan perniagaan yang tidak pernah rugi, Allah kata. Yarjuna tijaratan lantabur. Perniagaan yang tidak pernah rugi. Jadi Allah sifatkan, saya tanya, baca Quran, salat dan serkah. Yang ni namanya apa? Amal salih. Hadirin Nazim. Betul tak? Semua tu nama dia amal salih. Jadi Allah sifatkan amal salih ni sebagai perniagaan antara kita dengan Allah. Perniagaan tu apa makna dia? Kita menjual, Allah membeli. Nah, itu maksudnya. Saya nak tanya kepada tuan-tuan, penjual yang berjaya, penjual yang jual satu barang ke atau dia jual banyak barang? Hadirin Nazim. Dia mesti kena jual banyak Tuan-tuan tengok kalau ada toke kedai ada dalam kedai dia Dia jual super ring saja Kita masuk kedai dia Kedai besar Super ring saja dalam kedai tu Miskin lah dia Bukan ramai sangat orang makan super ring Hadirin dan hadirat Super ring ni orang politik je yang suka makan ha, Tetapi kita ni hadirin dan hadirat tak boleh Tak berapa nak berminat Cuma saya katalah, jadi dia banyakkan variasi pelbagai barangan-barangan dia dan dagangan-dagangan dia yang dijual dalam kedai itu macam-macam ada hadirin hanya. Betul tak? Kadang, -kadang kita tengok macam-macam ada dalam kedai runcit. Mainan pun ada, makanan ada, minuman ada. Macam-macam lah. Maknanya peniaga yang bagus ni, dia mempel mempelbagaikan dagangan dia, itu maksud dia. Jadi bila kita ni sebagai peniaga yang meniaga dengan Allah Ta'ala ni, kita nak jual sesuatu kepada Allah daripada jiwa kita dan harta kita, jual lah banyak. Takkan jual semayang aja? Jual, janganlah jual salat saja, jual lah puasa juga, jual lah menuntut ilmu, jual lah serikah, jual lah baca Quran, jual lah doa begitu. Ha, itu maksud dia. Maknanya kena meniaga banyak dengan Allah Ta'ala. Baru untung. Kalau Allah kata, Inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna jannah. Allah membeli daripada orang yang beriman. Jiwa mereka dan harta mereka dan ganjaran mereka adalah syurga. Allah kata. Jadi Allah beli, kita menjual. Hadirin dan hadirat. Kullun nasi yaghdu fa ba'i'un nafsah. Setiap manusia bangun pagi dan dia jual diri dia kata Nabi SAW. alaihi wasallam. Fa nafsah, dia jual diri dia. Kita jual diri kita kepada Allah hadirin dan hadirat. Jadi inilah dia amal, amal saleh. Okey baik, jadi selesai mukadimah kita hadirin dan hadirat. Itu baru mukadimah sebenarnya dan kita belum masuk lagi. Dan kita nak masuk sedikit dalam tempoh uh, tidak lama hadirin dan hadirat. Tadi sebenarnya isunya sebab saya mula lewat sikit tadi. Dalam uh, 9.45 uh, saya rasa saya mula tadi. Saya sambung sedikit daripada kitab. Kalau istilah... Uh, istilahnya disebutkan oleh Al-Imam Syamsuddin Ibn Al-Qayyim Rahmatullahi alaih. Selaku penulis kitab wa autara awal al-lail wa wasatahu wa Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat witir kadangkala pada bahagian awal malam kadangkala pada bahagian pertengahan malam dan kadangkala pada bahagian malam yang terakhir ha begitu jadi kita tahu bahawasanya malam terbahagi kepada tiga pecahan. Walaupun kita dah sebut malam ni daripada maghrib hingga apa? Hingga subuh. Maghrib hingga subuh. Yang ni pun penting juga nak tahu. Tadi saya, ada orang tanya soalan ke saya. Dia kata, Ustaz kalau dia bangun pukul 5.30 pagi, masih boleh uh, qiyam tak? Satu masih boleh solat isyak tak? Contoh Ada tanya Adakah masih boleh solat isyak Dan adakah masih boleh kiamulai Itu tahajud Saya kata boleh Kerana lima setengah pagi ni Belum subuh Bila belum subuh Maka ia adalah malam Solat tahajud adalah solat Malam ke solat siang Dia solat malam Jadi boleh untuk didirikan Sama juga dengan solat isyak Solat isyak tu waktu dia panjang Hadirin dan hadirat Cuma dia kata, oh bukan apa Ustaz, kerana saya ada tanya kepada seseorang ni, dia kata kalau dah pukul 6 pagi atau 5.30 dah tak boleh dah buat tahajud, dia kata begitu. Sebab yang tu dia kata dah subuh, dia kata. Dah? Dah subuh. Tapi saya, tak, saya kata tak tepat kenyataan sebegitu. Ini yang saya kata tadi, kita ni menjadi jahil sama ada sebab kita tak belajar satu atau kita belajar tapi dengan orang yang silap. Ha, itu hadirin hadirin. Dua-dua tu boleh membawa kepada kejahilan sebenarnya. Belajar tapi daripada orang yang silap. Sebab itu kalau boleh, orang yang tak berapa tahu ni, dia cakap je kalau orang tanya soalan, dia cakap je lah Adri, aku tak tahu. Cakap je macam tu. Jangan malu nak kata aku tak tahu. Cakap je, tak tahu, tak tahu, tak tahu. Tapi cakap lah, janganlah tak tahu dengan nada yang tak elok. Tahu, tahu, tahu. Ha, macam tu. Kan sebagian orang? Cakap lah, minta maaf, saya tak tahu. Ha, begitu. Mudah aja begitu. La adri. Sebab, kalaulah dia tak tahu, tapi dia nak cakap juga, yang ini akan bawa kepada kerosakan hadirin dan hadirat. Dan ini yang saya katakan ada kata-kata daripada penyair itu. Yang mana dia mengatakan, Wa min a'jabil asya' Annaka la tadri wa anta la tadri bi annaka la tadri. Antara perkara yang paling pelik sekali dia kata adalah kamu tu tak tahu tapi kamu pun tak tahu yang kamu tu tak tahu ha itu wa min a'jabil asya' annaka la tadri wa anta la tadri bi annaka la tadri perkara paling pelik sekali hadirin hadirat jadi lebih baik kita cepat sedar diri sebab tu kata para ulama rahimallahu mar'an arafa qadra nafsi semoga Allah merahmati seseorang yang tahu letak duduk diri dia yang tahu kemampuan diri dia dia tak tahu dia cakap dia tak tahu hadirin dan hadirat bukan nak bagi kata-kata saya kata beginilah, kalau pukul 6 pagi tu, sudah tidak boleh untuk kita buat salat tahajud, sekarang ni kan subuh 6.10, ataupun sekarang ni 6.3 minit. Tapi kan dalam fasa 6.10, 6 suku hari tu, pukul 6 pagi masih boleh tahajud, hadirin dan hadirat. Kerana kalau dia kata pukul 6 pagi dah tak boleh tahajud, atas alasan 6 pagi tu dah subuh, saya tanya, kalaulah masuk waktu 6 suku, pukul 6 pagi tu dia kata dah subuh, boleh tak dia nak semayang subuh pukul 6 pagi tu? Mana boleh hadirin hadirat. Jadi kalau dia berani berfatwa sebegitu, kenalah semayang subuh pukul 6 pagi sedangkan waktu subuh masuk 6 suku. Jadi selagi belum masuk subuh, selagi itu namanya malam. Dan bila malam, bolehlah kita salat tahajud. Hadirin hadirat. Apa yang menghalang? Kadang-kadang -kadang saya jadi khawatir dengan kadang-kadang gejala ini. Bagi pandangan, kalau ikut kepada sikap ulama-ulama kita yang dahulu tak macam tu. Kan tuan-tuan tengok. Sebab tu kadang dia lebih, sebenarnya langkah yang lebih baik adalah berhati-hati daripada memberikan jawapan jawapan hukum. Sebarang jawapan hukum berhati-hati kecuali kalau kita yakin dengan jawapan kita. Ah ha, begitu. Yang ni tak apa. Hadirin dah hadirat. Jadi berbalik kepada isu ni, Nabi SAW melakukan solat witir kadang kadang pada bahagian malam yang pertama, kadang pada bahagian pertengahan dan kadang pada bahagian penghujung. Dan dikatakan oleh Imam Ibn Al-Qayyim di sini. Wa qama laylah tamah bi ayatin yatluha wa yuraddiduha hatta sabah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mendirikan salat malam secara keseluruhan salat malam Nabi hanya membaca satu ayat saja. Nabi hanya baca satu ayat. Nabi baca dan ulang baca dan ulang sehingga subuh hadirin hadirat Allahu akbar Maknanya inilah dalil yang menunjukkan kalau kita baca ketika kita menjadi imam boleh untuk kita mengulang dengan beberapa kali ulangan hadirin hadirat Dapat ayat yang Nabi SAW ulang tu ayatnya adalah auzubillahi rajim. in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terjemahan. Nabi dah ulang, mananya Nabi salat rakaat pertama in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Begitu. Hadirin hadirat. Ya Allah, terjemahan dia. Sekiranya engkau mengazab mereka, sesungguhnya mereka tu hamba kamu. Maknanya bila dia Allah, mereka tu adalah hamba Allah. Maka terserah kepada Allah kalau Allah nak azab tapi kata kata Nabi dalam doa ni wa in taghfir lahum tapi ya Allah kalau kau ampunkan mereka fa innaka antal azizul hakim. Kau Maha perkasa lagi Maha bijaksana. Ha begitu. Mana fa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kalau kau ampunkan mereka ya Allah wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Maka kau Maha perkasa lagi Maha bijaksana. Ha, jadi di sini. Hadirin dah. Hadirin. Nabi ulang, ulang, ulang. In tu'azibuhum fa'innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa'innaka antal azizul hakim. Jadi pernah Nabi buat begitu. Dan yang terakhir sebelum kita tutup. Wa kanat salatuhu bil layli salasata anwa' Salat Nabi pada waktu malam ni, iaitu salat malam Nabi ada tiga jenis. Ada tiga cara. Iaitu cara Nabi melaksanakan salat malam ada tiga cara. Yang pertama, wahuwa aksaruha. Iaitu yang paling banyak sekali Nabi salat malam adalah salatuhu qa'iman. Nabi salat dalam keadaan berdiri. Nabi salat berdiri. Nabi salat berdiri. Walaupun kita tahu bahawasanya salat witir, hukumnya adalah apa dia? Pertama kita kena tahu. Salat witir ini masyru'ah, ia disyariatkan. Tapi hukum bagi sesuatu yang disyariatkan tu ada dua. Yang pertama wajib, yang kedua sunat. Dan para ulama kita berbeza pandangan tentang hukum pelaksanaan salat witir kepada dua hukum. Majoriti ulama iaitu pertamanya mazhab Maliki, keduanya Syafi'i ketiganya Hambali berpendapat bahawasanya salat witir adalah sunnah muakkadah, Sunnah muakkad. Hadirin dan hadirat. Manakala mazhab yang satu lagi iaitu mazhab Hanafi berpendapat salat witir hukumnya wajib. Hadirin dan hadirat. Hukumnya wajib. Jadi Nabi salat witir dalam banyak keadaan dalam setiap malam Nabi akan salat dalam keadaan berdiri. Dalam keadaan berdiri. Yang kedua, annahu kana yusalli qa'idan wa yarka' qa'idan. Yang kedua ni cara Nabi melakukan salat witir iaitu salat malam. Ha, dalam ni dia merujuk kepada salat malam hadirin dan hadirat. Mana tidak terikat walaupun salat witir itu salat malam betul. Tapi ini lebih spesifik kepada salat malam lah. Seperti tahajud ke apa ke. Yang kedua cara Nabi adalah Nabi salat tu duduk. Nabi salat duduk. Dan Nabi Rukuk pun dalam keadaan duduk juga. Nabi solat duduk dan Nabi Rukuk dalam keadaan duduk. Inilah menunjukkan sebenarnya dipahami daripada perbuatan apabila Nabi solat malam secara duduk ni, bahawasanya solat malam iaitu solat sunat boleh untuk kita mendirikannya dalam keadaan duduk pun. Sebab tu kalau kita belajar fiqah rukun salat ni dalam rukun fi'li tu, dalam rukun perbuatan tu. Yaitu al-qiyamu ala al-qadir fil faridah. Ha, yang tu yang disebut dalam kitab-kitab fiqh. Berdiri tegak bagi yang mampu dalam salat fardu sahaja. Maknanya hukum berdiri tegak ni dia bukan rukun dalam salat sunat. Dalam salat sunat tu bukan rukun. Tapi selain daripada itu macam niat, salat niat untuk salat sunat pun rukun juga. Baca Fatihah dalam salat sunat pun rukun juga. Rukuk dan sujud dan i'tidal dan duduk antara dua sujud, semua itu adalah rukun salat. Kecuali satu yang membezakan adalah berdiri tegak. Berdiri tegak hanya rukun dalam salat fardu sahaja. Adapun dalam salat sunat tidak menjadi rukun untuk kita berdiri tegak. Jadi kalau ada dalam kalangan kita ni nak sembahyang tarawih, sembahyang duduk, boleh tak? Jawapan dia boleh. Tak ada masalah hadirin hadirat. Kerana tidak diwajibkan untuk dia berdiri tegak dalam salat sunat. Cuma kalau dia sihat, dia semayang duduk, pahala dia kurang separuh daripada orang yang semayang berdiri. Tapi kalau dia tak sihat, dia semayang duduk, pahala dia sama dengan orang yang semayang berdiri. Sebab duduknya dia disebabkan uzur tu adalah bagi menggantikan makam berdiri tegak. Jadi pahala yang sama kalau dia uzur, tapi kalau dia sihat, pahala kurang separuh. Hadirin dan hadirin. Sebagaimana hadis Nabi SAW. Jadi ini menunjukkan kepada kita bahawa saya cara yang kedua Nabi salat malam adalah Nabi salat duduk dan Nabi rokok pun dalam keadaan duduk juga. Dan yang ketiga yang yang terakhir cara Nabi salat malam adalah annahu kana yaqra qa'idan. Maknanya Nabi membaca ayat Quran tu dalam keadaan duduk. Kan asalnya kita membaca Quran ni hanya ketika qiyam saja. Tapi bila Nabi salat duduk, dia dinamakan bacaan Quran tu dalam ketika Nabi duduklah. Nabi baca Quran dalam keadaan duduk Fa iza yasirun min kiraatih, tapi sehingga masih berbaki sedikit lagi bacaan bacaan nabi maka nabi pun berdiri lalu nabi rokok dan nabi solat macam biasa tapi solat-solat yang ketiga ni ataupun sifat solat nabi yang ketiga ni atas faktor apa tuan-tuan kata sebenarnya kerana faktor solat nabi tu lama sebab tu nabi duduk hadirin hadirat kita tahajud tahajud juga betul tapi kita baca wal asri je wal asri tu baca duduk kita baca kul Allah saja iza ja Jadi atas nabi ni Nabi baca bacaan yang panjang-panjang. Jadi sebab itulah baginda duduk ketika membaca tu dan kemudian bila macam contoh. Contohlah kalau nabi baca surah Baqarah 286 ayat. Mungkinlah uh, 276 tu nabi solat dalam keadaan duduk. Nabi baca duduk. Alif lam mim zalikal kitabul raiba fi hudal lil muttaqin. Sekian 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 sampailah kepada ayat 276. Kemudian 10 ayat yang terakhir tu Nabi berdiri. Ha, Nabi sambung dengan berdiri. Kemudian Nabi 10 terakhir bakarah Nabi baca dalam keadaan berdiri. Kemudian Nabi rokok, kemudian iktidal, kemudian sujud, duduk antara dua. Macam biasa, salat macam biasa. Dan kata Ibnul Al-Qayyim, وَالْأَنْوَعُ السَّلَاسَةُ صَحَّتْ عَنْهُ Hadirin dan hadirat. Dan ketiga-tiga cara salat ni, salat malam ni, yang pertama, majoritinya Nabi berdiri semajang baca salat. Yang kedua, Nabi uh, bacaan duduk dan uh, rokok pun duduk. Dan yang ketiga, Nabi duduk seketika uh, Nabi duduk dan membaca dalam keadaan duduk dan kemudian dalam sedikit lagi dan habis tu Nabi bangun dan Nabi rokok. Macam biasa. Ketiga-tiga sifat ni adalah sahih daripada Nabi SAW. Maksudnya ketiga-tiganya pernah baginda SAW lakukan. Baik. Jadi, uh, memadai sekadar itu perbahasan kita pada malam ni hadirin dan hadirat. Sebenarnya saya berhajat tadi nak masuk satu lagi bab yang ke-12 ni iaitu faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi kunutil witir wa du'a ibadah. Fasal berkenaan dengan petunjuk Nabi SAW dalam kunut witir serta doa selepas daripadanya. Tetapi oleh kerana kita dah agak uh, drag sikit masa tadi dengan kupasan berkenaan dengan mukaddimah uh, Ramadan itu tadi uh, mungkin saya tak sempat. Kenapa saya berhasrat nak bentangkan tentang kunut witir itu? Uh, berbetulan kerana malam ni kita mula bacaan doa qunut dalam solat witir dan sebenarnya malam ni juga merupakan malam terakhir kita sebelum kita berhari raya insya-Allah hadirin dan hadirat sebelum kita berhari raya kerana untuk next kuliah 2 minggu lagi tak sempat untuk kita adakan kuliah kerana saya dimaklumkan kita dalam minggu tu bercuti betul tak uh, lah kita bercuti dalam minggu yang yang kita maksudkan tu macam hari ni 6 uh, hari bulan kalau 2 minggu lagi adalah 20 hari bulan 20 hari bulan bersama hari Kamis. Jadi hari Kamis tu ada kemungkinan Jumaat raya dan ada kemungkinan Sabtu raya. Ha, jadi nah Kerana hari Kamis tu 29 Ramadan. Kalau lah Ramadan ada 29 sahaja tahun ni, maka esok tu Jumaat adalah raya. Adalah satu syawal. Tapi kalau anak bulan tak nampak, maka 30 tu kita genapkan. Jumaat tu kita berpuasa dan Sabtu kita raya lah. Nak, nak puasa buat apa lagi? 31 bulan mana ada 31. Ha, jadi Jumaat tu kita ataupun hari Sabtu tu kita hari hey, raya insyaallah hadirin hadirat apa pun bab kita bab kata orang kita lah kata yang penting uh, raya tu adalah pada satu syawal hadirin dah jangan nak pening-pening hadirin hadirat raya adalah pada satu uh, syawal jadi memadai sekadar itu uh, perbahasan kita pada malam ni uh, saya minta maaf jika ada salah dan silap terkasar bahasa dan seumpamanya aku luqauli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh